Nikmat. Berapa? Ya. Ya, dah. Kalau kali ke? Tak marah, kulit pun kita marah. Tak marah, ada kunci nak. Tak betul lagi kan, dah. Nikmat. Cerah. Kamu ni awalnya enggan tu kondu mana berani unda? Ya, ni awalnya kali ni kadi kulam bawa ni madi awal. Marah kau tu dure. Marah. Jadi kulupi kita. Marah. Dulu ke? Jadi berani ni kulupi kita. Marah kulupi kita. Kalau aku dinner pun siang kulupi kita. Marah kau tu. Jaga. Berapa marah? Pergi. Macam beri. Macam beri. Jadi jadi kulupi kita. Mak. Mak ayam beri kita. Jadi kulupi kita. Cepatlah kulit sini kan, macam macam macam.